Rakyat tidak akan lupakan hal ini, sebab daripada kegelojohan Khairi ketika menjadi Menteri Kesihatan itu pasti akan dibalas oleh rakyat kelak. Beliau boleh lupakan kerusi Parlimen Rembau kerana UMNO hampir pasti tidak mahu meletakkan beliau sebagai calon. Bukan sahaja isu vaksin yang menimbulkan keraguan rakyat, malah dalam hal politik juga beliau dilihat tidak menghormati partinya sendiri. Jika Bersatu atau DAP sekalipun mahukan Khairi, di mana sahaja kerusi beliau tandingi pasti akan dikalahkan oleh calon yang lain dengan mudah. Selepas kerajaan lain memerintah, apa yang anda lakukan ini pasti akan disiasat daripada awal bagaimana program vaksin dimulakan. Mana-mana parti politik yang berani mengambil anda kelak sebagai calon ahli parlimen juga pasti akan dibalas oleh rakyat. Justeru, selamat jalan Khairi Jamaluddin, anda kini sudah boleh berkira-kira mencari kerja lain kerana kerjaya politik anda pasti akan dikuburkan oleh rakyat di PRU 15.